Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda bersama saya Syaf Syukri dan ini Awani Sarawak. Kita saksikan antara laporan utama untuk malam ini. Agong dan Permaisuri mulakan lawatan 2 hari ke Sarawak hari ini. Selepas hampir 2 bulan diburu, suspek kes tipu pekerjaan dicekup polis di KIA. Kerajaan Negeri Sarawak bersetuju untuk menjadi negeri pertama melaksanakannya dan mereka akan membantu kita dari segi pelaksanaan. Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong, Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuching LTAK. Baginda berdua dalam rangka lawatan kerja 2 hari ke Kuching. Keberangkatan baginda berdua disambut Yang di-Pertuan Negeri, Tun Abdul Taib Mahmud dan isteri Toh Puan Ragat Kurdi Taib. Turut serta Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg dan isteri Datin Patinggi Jumaani Tun Tuanku Bujang, Barisan Menteri Kabinet Negeri, Ketua Jabatan Kerajaan dan Pemimpin Masyarakat. Baginda mencemaduli mengadakan lawatan 2 hari ke Kuching. Baginda turut dijadualkan menghadiri beberapa program di Kuching sebelum berangkat pulang ke Kuala Lumpur pada Jumaat. Ini pengumuman menarik buat Sarawak. Sarawak negeri pertama yang akan melaksanakan pengajaran matematik dan sains dalam bahasa Inggeris. Perkara itu diumumkan Menteri Pendidikan Mazli Malik. Jadi Kerajaan Negeri Sarawak bersetuju untuk menjadi negeri pertama melaksanakannya dan mereka akan membantu kita dari segi pelaksanaan dan juga untuk melatih guru-guru kita agar mereka dapat mengajar matematik dan sains dalam bahasa Inggeris. Kata Mazli, Kerajaan Sarawak juga akan bantu Kementerian Pendidikan dari segi pelaksanaan dan melatih guru-guru. Mereka akan dilatih di Sarawak dengan kerjasama Jabatan Pendidikan Negeri JPN Sarawak. Can you just tell us what's the solution now? The solution? Yeah. We're going to make it a reality. Is it still a contra basis or what? Yes, of course. Still a contra basis. Mm-hmm. Back to the original proposal. Yes, back to the original. Apa yang anda dengar tadi? Jawapan Dr. Mazli berhubung status dana RM1 bilion untuk baik pulih sekolah daif di Sarawak. Kata Mazli, setakat ini Putrajaya belum ada keputusan mengenainya. Jelasnya perkara itu sudah dibincangkannya bersama Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari pada Rabu. Perbincangan hari ini ialah berkaitan dengan peruntukan RM1 bilion yang Sarawak bayar hutang untuk dikembalikan pembaik pulihan sekolah daif di Sarawak. Jadi kita bincangkan secara detail tentang pelaksanaannya lah. Pada 20 Februari 2019, Dr. Mazli Malik berkata Jemaah Menteri setuju hutang RM1 juta bilion Kerajaan Sarawak kepada Kerajaan Persekutuan akan digunakan untuk baik pulih sekolah daif. Katanya, keputusan susulan persetujuan antara beliau dan Ketua Menteri Sarawak, Dato' Abang Johari Tun Openg pada pertemuan sehari sebelum itu. 8 April, Menteri Pendidikan dan Sains Penyelidikan Teknologi Michael Manyin memaklumkan Putrajaya tolak tawaran bayaran kontra RM1 bilion daripada Sarawak untuk baiki sekolah daif. Kerajaan Persekutuan sebaliknya meminta Kerajaan Negeri buat bayaran pendahuluan untuk kerja pembaikan tersebut. 16 April, Menteri Muda Pendidikan dan Penyelidikan Teknologi Dr. Anwar Rapai memaklumkan Abang Johari dijangka berjumpa Mazli hujung bulan ini. Pertemuan bagi bincang berhubung bayaran kontra berkenaan. 24 April, Mazli sekali lagi bertemu Abang Johari di Kuching. Bagaimanapun, beliau memaklumkan belum ada sebarang keputusan terkini dari Putrajaya berhubung bayaran kontra itu. Dalang utama kes pemerdagangan manusia libatkan 47 rakyat Malaysia di Kemboja pada Disember lalu berjaya diberkas polis Sarawak hari ini. Suspek yang berusia 26 tahun itu ditahan pasukan anggota siasatan jenayah komersial Sarawak sebaik saja tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuching pada jam 12.20 tengah hari ini. Suspek sebelum itu menaiki penerbangan dari Pontianak. Ketua Siasatan Jenayah Komersial Sarawak Superintendent Mustafa Kamal Ghani Abdullah ketika dihubungi Awani Sarawak sahkan mengenai tangkapan itu. Suspek ditahan bersabit 5 kertas siasatan kerana menipu 5 mangsa. Polis akan mendapatkan perintah reman dan kertas siasatan akan dikemukakan kepada Timbalan Pendakwa Raya secepat mungkin. Pada Disember lalu, 47 rakyat Malaysia dilaporkan ditahan di penjara Banti Mencai, Kemboja selepas ditahan pihak berkuasa negara itu kerana terlibat dalam sindiket perjudian atas talian.
Dan ini pula mengenai kes penipuan di Sarawak. Jangan panik, bertenang dan berfikir sejenak. Itu nasihat Mustafa Kamal sekiranya dihubungi sindiket penipuan membabitkan pinjaman haram. Akui sindiket penipuan scam di negeri itu masih belum dapat dibanteras sepenuhnya. Kesedaran dalam kalangan pengguna akan terus diperhebat. Sebab itu anggota masyarakat, tidak ada cara lain. Jangan terlalu cuai. Ambil sedikit masa, ambil sedikit masa untuk berfikir. Yang terbaiknya bertanya kepada pihak polis lah. Kadang-kadang pinjaman tak wujud ini mudah untuk orang menjadi keliru. Setakat ini kata Mustafa, kes pinjaman tidak wujud ini meningkat sebanyak 12 kes kepada 80 kes berbanding 68 kes tahun lalu. Selain golongan mas dan wanita yang menjadi sasaran sindiket golongan terpelajar juga turut menjadi mangsa. Berdasarkan statistik, majoriti yang menjadi mangsa scam terdiri daripada 42 perempuan dan 38 lelaki yang melibatkan 20 orang penganggur, 49 kerja swasta dan 11 lagi merupakan penjawat awam yang membabitkan jumlah keseluruhan kerugian sebanyak RM619,731.04. Setakat ini, pihak polis telah berjaya menangkap satu sindiket penipuan yang melibatkan 7 orang, iaitu 5 lelaki dan 2 perempuan. Kita berehat seketika selepas ini. Penan Women Project cungkil bakat wanita Penan dalam anyaman. Itu tadi klip promo Majlis Anugerah dan Festival Filem Antarabangsa ASEAN IFA 2019. Hari ini hari pertama dan ia akan berlangsung sehingga 27 April ini. Acara dua tahunan ini melibatkan pembuat filem dari 10 negara anggota ASEAN dan mula dianjurkan sejak 2013. Masuk edisi keempat, ia menawarkan 17 kategori anugerah meliputi semua aspek utama dalam teknikal dan kreativiti pembikinan filem. Turut diadakan bengkel lakonan dan persembahan muzik serta nyanyian. Antara yang terlibat, Datuk Sheila Majid, Jacqueline Victor dan penghibur Indonesia Harvey Malaiholo. Paling jadi tumpuan pastinya kehadiran bintang Hollywood yang juga jago seni mempertahankan diri, Steven Seagal. Sarawak punya potensi untuk perladangan buluh. Tanah dan iklimnya cukup sesuai bagi tumbuhan itu sekaligus jadi penggerak kepada pembangunan institusi perusahaan kecil dan sederhana PKS berasaskan tumbuhan itu. Menurut Timbalan Ketua Menteri Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, buluh antara sumber bahan mentah boleh diperbaharui. Tanaman ini cepat membesar dengan tempoh gestasi 3 hingga 4 tahun. Boleh banyak potensinya khususnya dalam industri pembuatan penyepit dan bakul. Dalam pada itu, Awang Tengah turut ulas berkenaan Expo Perkayuan dan PKS Sarawak 2019. Ia bakal diadakan pada 27 hingga 30 Jun ini dan dijangka mampu tarik lebih 15,000 pengunjung. Expo ini menyasarkan keuntungan tinggi berbanding RM5.8 juta ringgit pada 2017. The event is expected to generate cash sales of RM6.5 to 7 million. We'll have participation of companies from India, Indonesia and Brunei. Setakat Rabu, lebih 200 pempamer domestik dan antarabangsa berdaftar. Ia merupakan platform pengeluar tempatan dan antarabangsa mempamerkan perabot terbaik dan keluaran terbaru mereka. Wanita Penan amat berbakat dalam anyaman. Walaupun tidak punya pendidikan formal, mereka mampu hasilkan beg anyaman yang cantik dengan corak yang mengagumkan. Bagi membantu golongan ini jana pendapatan, tampil pihak yang prihatin melalui Penan Women Project. Jawatan kuasa projek ini ada perincian mengenai peranan serta objektif mereka. We just want to empower the Penan women so they can use their traditional skill to generate sustainable income to support their own family, especially their children, you know, so they can send their kids to school, buy school supply, buy food, and then help their own household,
you know, sometimes they need to go out to Miri for medical treatment. Selari peredaran zaman, wanita Penan tidak mahu lagi hanya bergantung kepada pendapatan suami. Teknik ada, kemahiran anyaman pun ada. Oleh itu, dengan menganyam, mereka boleh jana pendapatan sendiri. Boleh hidup berdikari. Last time maybe in a month they hardly get even 100 ringgit, but nowadays they can generate quite a good income with their free time weaving. Menerusi Penan Women Project, hasil kraftangan wanita Penan dijual dalam pameran dan bazar di seluruh Malaysia. Dan sudah pastinya produk ini mampu terokai pasaran antarabangsa. We hope that our product can reach out more so we can create awareness and also share this beautiful craft work from Sarawak around the world. We've been working on quality, consistency, and also a new design. We've been coming out a lot of design all the time, so that there is more varieties. Buat para penerima geran projek kecil luar bandar MRP, jangan salah gunakan peruntukan yang disalurkan kerajaan untuk kepentingan sendiri. Setiap penerima perlu gunakan geran itu seperti yang dipohon. Sekiranya terdapat salah guna dalam kegunaan MRP, mereka berdepan tindakan. Selain itu, para penerima geran perlu sediakan laporan bagi tujuan audit. Pada majlis itu, Tabung Kebajikan dan Sukan Balai Bomber Penyelamat Sri Aman serta Persatuan Sukan dan Kebajikan Bomber Sarawak masing-masing terima RM5,000. Bagi PPD Sri Aman, terima RM20,000, manakala PIBG SJK Chung Hua Pantu dan PIBG SJK Chung Hua Bangkong terima RM5,000. Jackie Wong, si jago tukul besi lelaki negara, cipta kabar gembira lagi. Kali ini, anak kelahiran Sari K itu pecahkan rekod kebangsaan miliknya pada hari terakhir kejohanan olahraga Asia di Qatar hari ini. Atlet berusia 27 tahun itu catat 67.01 meter pada balingan ketiganya dalam final di Stadium Antarabangsa Khalifa. Ia sekaligus membaiki rekod kebangsaan 66.01 meter yang dilakukan pada kejohanan olahraga terbuka Malaysia di Bukit Jalil tahun lalu. Walaupun tamatkan saingan akhir itu di tempat ke-8, tetapi Jackie satu-satunya atlet negara yang cipta rekod kebangsaan baharu. Tahniah Jackie. Anda adalah Tom Malaysia. Dan bagi Jackie, rekod baru itu akan menjadi sandaran kepadanya untuk membuat yang lebih baik menjelang sukan C di Manila hujung tahun ini. Saya dan jurulatih saya hanya target untuk membuat 66 meter, melepasi 66 meter, tetapi saya telah sekaligus mencatat 67 meter yang telah membuat saya lebih confident dan juga saya akan lebih berusaha lagi untuk menghadapi cabaran yang akan datang dan juga berusaha kepada menjelang kesukan C Manila yang akan datang pada hujung tahun ini. Ditanya perancangan Jackie selain daripada kejohanan sukan C, ini jawapan beliau. Seterusnya mungkin akan mengambil bahagian dalam kejohanan di Taiwan Open ataupun Korea Open. Dan juga coach saya juga plan untuk menjalani latihan di luar negara dan training dengan atlet-atlet yang high performance. Laporan itu tadi mengakhiri Awani Sarawak untuk hari ini. Dengan itu, saya Syaf Syukri. Assalamualaikum dan salam hormat.